Berapa lama lagi saya ada doktor? Dalam 6 bulan. Mak Jenny ni watak daripada cerita hikayat dulu tu tak? Balik pun tak apa-apa. Biar dia keluar je. Guna apa? Satu benda macam aku. Orang lain mana? Aku sendiri. Filem dan telemovie. Ikuti selebriti kegemaran anda. Remy Ishak. Setiap Jumaat 9 malam. Pastinya sensasi di sini.